Ramai yang tanya bonda, apa yang paling sesuai, paling bagus untuk lepas bersalin atau lepas gugur? Kedua produk ni, mesti makan kurma duha, mesti makan mustanir. Kenapa kedua produk ni, bila kita mengandung, bila kita lepas gugur, kita nak semua darah kotor tu keluar daripada rahim. Begitu juga lepas bersalin, supaya tidak ada darah yang ketinggalan, macam uri ke dan sebagainya yang boleh menyebabkan bentan ataupun wanita itu tidak sihat. Dan bila kita makan kurma duha, lepas dibersalin tadi tu, kita akan rasa seperti perut rasa lapang sebab darah akan keluar sangat banyak dan berlakulah dekat situ pembentukan darah yang sihat ataupun darah yang bersih kerana kurma duha satu-satunya produk yang detox darah kita. Dan mustanir sangat diperlukan, makannya seiring boleh ataupun kita ambil ni, ini makan sehari sekali sahaja. Kita boleh ambil dalam 3 biji sehari. Dan mustanir kita ambil sehari 2 kali iaitu pagi dengan petang. Kenapa mustanir? Mustanir ni dia punya fungsi tak sama dengan kurma duha. Mustanir dia ada doa ru'iyah iaitu memberikan rasa tenang. Lagi satu, mengelakkan daripada terkena gila meroyan dan gangguan makhluk halus disebabkan stres lepas bersalin ataupun bau wangi yang mana jin ataupun makhluk halus sangat suka kepada wanita yang tertekan terutamanya selepas bersalin ataupun keguguran. Mustanir ni sesuai untuk orang lepas kemalangan. Dia terus makan mustanir saja. Dia tak perlu makan kurma duha. Okey, tapi kalau orang gugur, orang bersalin, dia perlu makan kedua produk ini. Produk yang terbaik untuk lepas gugur dan lepas bersalin. Ini memperbanyakkan air susu. Mustanir tidak memperbanyakkan air susu, tetapi dia menyihatkan saraf dan pembetulan saraf yang ini memperbaiki bahagian yang luka, mempercepatkan kesembuhan luka. Dua produk berbeza dengan fungsi yang tidak sama.